Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala karena dengan rahmat dan kasih sayangnya yang senantiasa dilimpahkan kepada kita. Alhamdulillah, malam ini kita nak ikuti lagi kuliah singkat dari Ustadz Auni yang berkenaan dengan salah satu ayat di dalam Al-Quran, Surah Yusuf ayat yang ke-10. Dalam ayat ini dikisahkan Nabi Yusuf yang nak dibuang atau dilempar ke dalam dasar telaga ataupun sumur yang sangat dalam. Masya Allah. Jom kita simak kuliah singkat dari Ustadz Auni. Jangan lupa share video ini kepada kerabat, kepada sanak saudara, kepada teman, kepada semuanya. Shallu ala Nabi Muhammad. Di dalam surah Yusuf ayat yang ke-10, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala qailum minhum la taqtulu Yusuf wa 'alquhu fi ghayabat. وَعَلْقُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ يَلْتَقِطْهُ بَعْضُ السَّيَّارَةِ إِن كُنتُمْ فَاعِلِينَ. صدق الله العظيم. فرمان الله سبحانه وتعالى قال قائل منهم. Dan berkatalah salah seorang daripada mereka, La taqtulu Yusuf. Janganlah kalian membunuh Yusuf. Yakni merujuk Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Wa alquhu fi ghayabatil jub. Dan lemparkanlah dia ke dalam dasar sumur ataupun dasar telaga. Yaltaqit ba'dus sayyarah, yang mana supaya dia ini dikutip ataupun supaya dia dipungut oleh beberapa orang musafir. In kuntum fa'ilin, sekiranya kalian ingin berbuat ataupun melakukan hal yang demikian itu. Baik, di dalam ayat ini, kalau kita merujuk kepada perbahasan ataupun ulasan yang dikemukakan oleh Al-Imam Al-Hafiz Abul Fida Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala di dalam tafsir beliau, Tafsir Al-Quranul Azim atau dikenali Tafsir Ibnu Katsir. Di dalam ayat yang disebutkan tadi, qala qailum minhum, dan berkatalah salah seorang daripada mereka. Di dalam ayat ini tidak dapat kita mengenal pasti, tidak dijelaskan secara pasti siapakah yang menjadi pembicara, penutur kepada ayat ataupun kalimah tersebut. Walaupun demikian, kalau kita meneliti dari segi penggunaan ataupun gaya bahasa Al-Quran, ini menunjukkan penutur tersebut, pembicara tersebut adalah merupakan salah seorang daripada yang paling berpengaruh daripada kalangan mereka. Walaupun demikian, adanya riwayat-riwayat yang menyebut bahawa penutur atau pembicara tersebut adalah abang yang tertua daripada kalangan mereka.
Walaupun demikian, kalau kita meneliti apa yang diperbahaskan dan dijelaskan oleh Al-Imam Ibn Kathir, sekurang-kurangnya ada tiga pandangan ataupun tiga riwayat. Yang pertama ialah pandangan daripada Imam Qatadah dan juga Muhammad bin Ishaq, yang mengatakan bahawa pembicara dan penutur itu adalah abang mereka yang paling tua, iaitu merujuk kepada Raubin yang mengusulkan cadangan dan hal tersebut. Manakala pandangan yang kedua yang dibawa oleh Imam Ibn Kathir ialah daripada As-Suddi, yang mengatakan pembicara dan penutur tersebut ialah merujuk kepada Yahuza. Pandangan kedua merujuk kepada Yahuza. Dan ada satu lagi pandangan yang terakhir daripada Imam Mujahid, yang mengatakan penutur dan pembicara kalam tersebut adalah merujuk kepada Syam'un As-Safa. Dan kalau kita meneliti daripada ketiga-tiga periwayatan ataupun daripada pendapat tadi, adanya nama seperti Raubin, adanya nama seperti Yahuza, dan adanya nama seperti Syam'un. Dan kalau kita meneliti satu lagi kitab tafsir yang besar, iaitu Al-Jami' li Ahkamil Quran karya Imam Al-Qurtubi, juga menyebutkan perkara yang sama, iaitu tiga pendapat dan pandangan, dan juga merujuk kepada individu-individu sama seperti yang disebutkan di dalam tafsir Ibn Kathir, iaitu Raubin, Yahuza dan Syam'un. Baik, apa yang disebutkan di sini, la taqtulu Yusuf, janganlah kalian membunuh Yusuf. Kerana perbuatan membunuh ini adalah suatu perbuatan yang dianggap berat ataupun suatu perbuatan yang terkutuk, yang dipandang sebagai dosa besar di dalam agama ataupun di sisi syarak. Walaupun tujuan asal kalian nak memalingkan perhatian, kalian nak memalingkan tumpuan ataupun kasih sayang bapa kalian kepada kalian, tetapi tergamakkah kalian untuk membunuh saudara kandung sendiri, iaitu merujuk kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Dan ulasan seperti ini kita boleh dapati di dalam tafsir Ibn Kathir yang mengungkapkan, janganlah sampai kemarahan kalian ataupun janganlah sampai kebencian kalian kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam, iaitu saudara kandung kalian itu, menyebabkan sampai ke tahap mendorong kalian untuk membunuhnya. Walhal secara hakikat, mereka tidak menemui cara, mereka tidak menemui kaedah bagaimanakah untuk membunuh Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Kerana apa yang mereka mampu buat ialah sekadar apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sesuai mengikut keizinannya. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan dan merancangkan sesuatu yang lebih besar kepada Nabi Allah Yusuf di kemudian hari. Kerana dia akan menyempurnakan perancangan takdir Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah nak mengangkat Yusuf ini sebagai seorang nabi dan juga seorang rasulnya. Dan juga Yusuf akan dikurniakan, diturunkan wahyu-wahyu kepada beliau, dan seterusnya akan mempunyai jawatan dan kedudukan yang besar dan hebat di bumi Mesir di kemudian
di kemudian hari. Dan inilah yang harus kita fahami, perancangan daripada Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada apa yang mereka sendiri rancangkan terhadap Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Kita bergerak kepada frasa yang keseterusnya, iaitu wa alquhu fi ghayabatil jub, dan buangkanlah dia, lemparkanlah dia ataupun masukkanlah dia ke dalam dasar sumur ataupun dasar telaga. Walaupun mereka telah memalingkan niat mereka daripada asal mereka nak membunuh Nabi Allah Yusuf alaihi salam kepada mereka nak melemparkan ataupun memasukkan Yusuf ke dalam dasar telaga dan sumur, itu tidak pernah memadamkan atau menyurutkan kebencian dan kemarahan mereka kepada Yusuf. Sebab itu di dalam ayat ini mereka mengungkapkan wa'alquhu, buang dia. Tetapi tidak digunakan biarkan dia. Walaupun mereka nak bunuh, mereka dah padamkan hasrat tentang pembunuhan, tetapi mereka tetap tidak membiarkan Yusuf begitu sahaja. Tetapi mereka mempunyai perancangan yang lain, yang mana hati mereka telah dipalingkan untuk mengikuti saranan salah seorang daripada penutur dan pengucap tadi. Lalu aktiviti atau gerakan yang mereka lakukan keseterusnya ialah nak memasukkan Nabi Allah Yusuf ke dalam dasar telaga ataupun dasar sumur. Baik, di situ ada kalimah ghayabatil jub. Kalimah ghayabah daripada huruf ghin, ya dan ba. Yang inilah menghasilkan kalimah ghaib. Apa dia ghaib? Yang tidak nampak, yang tidak kelihatan pada mata kasar. Sebab itu terkadang di dalam istilah Arab kita sebut sebagai kubur, dan juga kadang-kadang disebut dengan ghayabah, yang bermaksud tidak nampak pada mata kasar. Tidak kelihatan pada mata kasar merujuk apa yang tersembunyi di sebalik kubur itu. Tidak diketahui. Kita tak nampak. Kita tak kelihatan. Baik, apa makna al-jub? Al-jub ialah telaga. Telaga yang dalam, telaga yang besar. Baik, bila sebut kalimah al-jub ini, dia merujuk kepada satu telaga, yang mana telaga ini dikatakan telaga yang jauh daripada orang ramai, telaga yang terpencil. Bukanlah kalimah ghayabatil jub ini telaga yang tidak kelihatan pada mata, telaga yang tidak nampak pada mata, tetapi boleh kita kategorikan sebagai telaga musafir. Kebiasaannya bila kita sebut tentang telaga, ada jenis telaga yang digunakan secara umum oleh orang ramai ataupun masyarakat. Kebiasaan telaga-telaga seperti ini berada di dalam kampung-kampung ataupun tempat kediaman dan menghuninya manusia di kawasan tersebut. Biasanya telaga jenis ini digunakan secara beramai-ramai. Di situlah mereka minum, di situlah mereka memberi minum kepada haiwan dan ternakan, di situlah mereka mandi, di situlah mereka membasuh, di situlah diambil air untuk kenduri kendara dan hal-hal yang lain. Ada satu lagi jenis telaga yang mana dia ni agak jauh daripada orang ramai, agak terpencil. Biasanya digali ataupun digunakan hanya oleh golongan-golongan tertentu yang mungkin terletak di tempat-tempat yang special ataupun strategik. Biasanya akan digunakan telaga tersebut, iaitu laluan-laluan daripada kafilah-kafilah perjalanan
kafilah-kafilah yang melakukan perdagangan, mereka berhenti di situ sebagai R&R sementara, yang mereka boleh ambil air daripada telaga tersebut untuk mereka minum, mereka mandi, mereka bersuci ataupun mereka top up daripada kantong-kantong mereka yang kehabisan ataupun kekeringan air, dan juga diberikan kepada haiwan-haiwan yang menjadi kenderaan sepanjang perjalanan mereka. Jadi kalimah ghayabatil jub ini sesuai digunakan untuk satu bentuk telaga yang terasing, terpencil dan jauh daripada orang ramai. Walaupun demikian, dalam bahasa Arab juga disebut dengan kalimah bi'run, juga merujuk kepada telaga. Dan bi'run ini biasanya telaga yang mempunyai binaan di sekitarnya. Bukan sahaja telaga itu digali, tetapi diletakkan binaan tertentu, itu lebih spesifik kepada bi'run. Manakala kalimah jub ini telaga yang digali saja-saja tanpa adanya bahan binaan di sekitarnya. Baik, jadi cadangan mereka nak menjatuhkan ataupun memasukkan Nabi Allah Yusuf ke dalam telaga tersebut. Alhamdulillah, banyak sekali ilmu, banyak sekali pelajaran yang kita dapat dari Ustaz Abu Humairah. Jom dukung channel Tazkirah Visual dengan cara subscribe dan share video-videonya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.